Malaysia tuan-tuan secara rasmi menjadi pengerusi ASEAN. Bau-bau ni di Vientiane, di Laos, secara rasmi PM telah menerima penyerahan jawatan pengerusi ASEAN kepada Malaysia sebagai tanda berakhirnya sidang kemuncak ASEAN ke-44 dan ke-45 serta mesyuarat-mesyuarat yang berkaitan dengannya. Kalau kita lihat, majlis penutupan itu melambangkan perpindahan kepimpinan blok serantau itu membuka laluan untuk Malaysia menerajui ASEAN pada 2025. Seingat saya lah dalam ucapan penutup Perdana Menteri Laos, Mr. Sonek Sipihadon. Beliau menyampaikan penghargaan kepada para delegasi atas kerjasama dan sokongan mereka sepanjang Laos menjadi pengerusi ASEAN sebelum secara rasminya menyerahkan baton pengerusi ASEAN kepada Datuk Seri Anwar Ibrahim. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar dalam ucapan beliau menegaskan komitmen Malaysia untuk mendukung nilai teras dan keutamaan ASEAN sambil menekankan bahawa di bawah kepimpinan Malaysia, ASEAN akan terus teguh mengekalkan Asia Tenggara sebagai sebuah rantau yang aman, stabil dan makmur insyaAllah. Perdana Menteri juga menegaskan ASEAN akan tetap tegas dalam melindungi Asia Tenggara sebagai zon keamanan, kestabilan dan kemakmuran bersama. Perdana Menteri juga menekankan semangat konsensus akan terus dikekalkan dalam kalangan negara anggota dan pada tahun 2025 akan menjadi bab penting untuk ASEAN penuh dengan makna dan potensi. Kalau tak silap saya, tahun 2025 merupakan ulang tahun ke-10 penubuhan komuniti ASEAN di mana ia dilihat sebagai satu pencapaian penting bagi rantau ini. Selain itu juga, Malaysia juga tuan-tuan akan menerajui pengenalan visi komuniti ASEAN 2045 yang menggariskan hala tuju masa depan bersama blok itu untuk dua dekad yang akan datang. Apa yang menarik, Perdana Menteri juga turut menekankan kepentingan penyertaan Timor Leste dalam blok ASEAN dengan menyatakan bahawa keanggotaan Timor Leste bukan saja akan meningkatkan potensi ekonomi ASEAN tetapi juga menyumbang kepada merealisasikan wawasan jangka panjang ASEAN. Perdana Menteri turut melancarkan tema untuk kepengerusian Malaysia iaitu keterangkuman dan kemampanan. Keterangkuman dan kemampanan. Dan tema ini mencerminkan hasrat negara untuk menjadikan kemajuan bersama dan kesan yang berkekalan insya-Allah. Okey.